Ekon pasang, kipas pasang. Kipas siling pasang. Kipas dinding pasang. Oh, mewah. <silence> Kalau tak mari ke surau, saya tak tahulah. Ramadan apa ni. Surau duduk di ni. Ha? semayang di rumah ni. Nah, sembayang di rumah sayang lah. Ha? lah. mai, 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 mai. main. Cantik lah. Dulu kita komplain surau panas. Tak semayang terawih di bawah, Mat. Di rumah selesa bawah. Panas. Malas, aircon tak ada. Ai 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 memang ai ai. Malas. Minggu depan pas ikon. Ikon dah pasang aircon. Mat, aircon apa sama? 8 aircon mat. Wu. Ai dah pergi semalam tak tahan sejuk. Oh, rumah entah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله القائل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون <applause> Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah. Terima kasih tuan moderator majlis. Terima kasih kepada seluruh ahli-ahli jawatan kuasa surau dan pegawai-pegawai surau muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam surah Al-Anbiya ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatim mu'ridun. Sadaqallahu al azim Allah kata, Iqtara balin nasi hisabuhum. Telah hampir telah dekat kepada manusia hari untuk penghisapan mereka. Maknanya hari kiamat, hari nak dihisap ni dekat dah kata Allah. Tetapi kata Allah mereka ini kebanyakannya berada dalam keadaan lalai. Fi ghaflatin mu'ridun, lalai, cuai. Allah Ta'ala bagi peringatan kepada kita pada setiap sesuatu. Tak ada satu benda pun Allah Ta'ala bagi. Tanpa ada hin. Tanpa tanda. Setiap satu benda ni tuan-tuan. Allah Ta'ala akan bagi tanda. Jangan kita kata. Allah Ta'ala ni. Oh. Dia ada pula meja ni. Ada laci. Ni. Nak bersilah tak boleh. Saya ceramah suka bersilah. Allah Ta'ala dia akan bagi kepada kita setiap satu benda tu dia ada tanda. Dia bukan saja-saja bagi. Tiba-tiba tak ada simptom. Pelik. Oh. Pelik sangat kalau kita kata tak ada simptom. Ya. Yeah. Setiap satu benda. Sebab Allah ni maha mengasih. Kita duk baca bismillah ni berpuluh-puluh kali sehari. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Takkan Allah nak susahkan kita. Allah bersumpah dengan nama dia. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Takkan Allah nak nyusahkan kita. Allah sumpah dengan dia bahawa dia tu dengan nama dia yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Nak hujan ada tanda. Jarang tiba-tiba aja hujan. Nak mati pun ada tanda. Nak demam pun ada tanda. Nak sesemua pun ada tanda. Nak batuk ada tanda. Nak berbuah ada tanda. Nak mengandung pun ada tanda. Nak beranak lagi ada tanda. Buah durian nak berbuah ada tanda. Buah rambutan nak berbuah ada tanda. Orang nak cukup umur ada tanda. Akil balik ada tanda. Tuan-tuan bagi tahu apa benda yang tak ada tanda. Penyakit ada tanda. Ni tanda-tanda kamu ni denggi. Ni tanda-tanda macam ni kencing tikus. Kalau macam saya ni ustaz, ah yang ni tanda-tanda kena kencing. Dia setiap sesuatu dia ada tanda. Mana boleh kita cakap manusia ni tak ada tanda. Alam ni tak ada tanda. Semua ada tanda termasuklah tanda kiamat. Sebab itu Allah kata dalam surah Al-Anbiya tadi, telah dekat hari untuk kamu dihisap. Tapi kamu ni cuai kata Allah. Allah dah ta'ala, al ta'ala bagi kita dah tanda yang kita ni sakit, demam dengi. Ada tanda dah. Dengan ruam, panah badan, badan jadi lemah. Dah ada tanda. Tanda sakit jantung pun ada tanda. Berpeluh, malam-malam berpeluh di kepala. Penat, lenguh belah kiri tangan. Dada rasa cepat tak larat. Jalan slow. Cepat letih. Ha, pergi cek lah. Sumbat lah tu. Buah pinggang sakit ada tanda. Muka sembab. Kencing kerap. Kaki bengkak. Tak ada tanda belakang. Tuan-tuan yang saya muliakan. Ramadan nak datang pun ada tanda. Apa tanda Ramadan nak datang? Yusuf. Tayo. Ha, itu tanda-tanda dia. Tuan-tuan je tak perasan. Mereka dah lama rancang. Tuan-tuan je lalai. Tak mana faham, faham. Tak faham sudah. Nak puasa pun dia ada tanda. Bukan tiba-tiba lah. Tak ada Yusuf Tayyuk pun. No? Tiba-tiba posa. Tak ada. Dia mesti main. Macam-macam ya? nama dia bubuh. Kurma dah. Sebab itu tadi tu imam kita baca. Allahumma barik lana. Fi rajabin wa sya'ab. Wa balighna Ramadan. Kita duduk baca doa tu. Bulan Muharram tak baca doa tu. Bulan Safar tak baca. Jamadil tak baca. Mai bulan Rejab dia baca. Ya Allah berkatilah kami dalam bulan Rejab ni. Berkati kami ni dalam bulan Syabar ni. Panjangkanlah umur kami ya Allah. Sampai pada bulan Ramadhan nanti ya Allah. Ha, itu doa. Salah ke? Ha? Tak salah. Ha? Tapi Ustaz Nabi tak baca doa tu. Sudah. Tapi daif Ustaz. Hadis tu da'if. Da'if tahamana. mana? Da'if jiddan ustaz. Uish, dahsyat. So? So? So what? Tu yang lepas dia. Salah ke baca doa tu? Da'if do bagi pahaman kamu, kamu tak nak pakai. Da'if bagi pahaman mazhab lain, boleh pakai. Jika doanya tak salah. Jika maknanya ada sama dengan hadis yang lain. Mungkin bagi pahaman kamu, kamu tolak semua daif. Sebab kamu kata daif itu adik-beradik hadis palsu. Itu pahaman kamu. Pahaman ahli sunnah wal jamaah berkaitan dengan daif. Tengok pula daif itu hadisnya. Boleh dijadikan pengajaran. Jika hadis itu baik daripada segi maknanya. Boleh dijadikan sebagai sebagai suatu amalan inzar. Tetapi nak jadikan sumber hukum, tidak. Tetapi nak jadikan amalan, silakan. Dan hadis tadi boleh dipakai jika bersamaan pula dengan hadis yang lain. Sama ada hadis yang lain itu hasan ataupun sahih, maka hadis itu boleh dipakai. Apa masalahnya daif? Contoh Al Jannatu tahta aqdamin ummahat. Syurga itu berada di bawah tapak kaki mak. Hadis tu daif. Tetapi ada hadis sahih yang hampir sama dengan hadis tu. Bila seorang lelaki-lelaki datang jumpa Rasulullah, nak pergi perang, nak minta izin perang. Nabi kata, kamu ada mak? Ada. Pergi jaga mak kamu. Syurga di bawah tapak kaki dia. Maka hadis da'if yang tadi ni, walaupun da'if, tetapi disebabkan hampir sama maksud dia dengan hadis yang sahih, boleh pakai lah. Serupalah ni, hak kita baca tadi ni. Ya Allah, berkatilah kami dalam rejab, dalam syabat, dan sampaikanlah kami dalam bulan Ramadan. Walaupun hadis itu daif. Boleh diamalkan. Sebab apa? Sebab makna dia baik. Ya Allah, mintalah keberkatan. Mintalah panjang umur sampai kami bulan Ramadan. Jadi apa masalah? Tak ada masalah apa? Dengan tu tapi tepuk bahu untuk imam pula. Daif. Tak boleh pakai. Kalau pakai? Kalau aku nak baca tak? Da'if. Iyalah kalau aku nak baca agak. Ya ha? Iyalah kalau aku nak baca kak? Sebab Allah Ta'ala berfirman, Udu'uni astajib lakum. Mintalah kamu kepada aku, nescaya aku bagi. Maka ayat itu menerangkan kepada kita, berdo'alah pada Allah. Allah akan bagi. Maka do'alah. Segala doa yang baik, silakan. Segala doa yang baik, silakan. Doa minta rejak berkat, syakban berkat, ramadhan panjang umur. Silakan. Termasuklah doa buka puasa Dan doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana waqina azab banna. Mai ustaz pula kata nabi tak pernah baca. Doa tu nabi tak pernah baca. Dak dak makna dia ya Allah. Allahumma barik lana. Ya Allah berkatilah kami. Fima razaqtana tanah. Atas apa rezeki yang kau bagi pada kami, Ya Allah. Dan jauhlah kami daripada azab api neraka, Ya Allah. Tang mana yang salah? Tak salah. Tak usah faham tak Nabi tak buat. Nabi juga tak pernah minta doa, Ya Allah. Mintalah KL menang, JDT kalah. Ada Nabi. Nabi tak nak doa tu. Tapi orang ramai yang doa. Tengok-tengok kalah juga. Tak ada kata apa. Lah ke doa? Baik tuan-tuan. Bukannya susah apa? Doa berapa banyak benda doa ha, Nabi tak buat. Tapi nama kata dah Allah suruh berdoa. Doa ialah termasuklah doa makan. Sebab ada orang takut nak jadi imam dia kata sebab dia tak apai doa. Dia kata aku tak boleh jadi imam. Sebab doa tak apai, tersalah doa. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis bangkit. Tak ada doa mat Tak tahu. Nombor dua. Kalau tak tahu. Buat-buat tahu. Macam mana cara dia? Allahumma. Barik lana fi marzaktana wa qina azabana. Lepas mayang. Boleh tak? Boleh. Mat. Itu bukan doa makan. Apa masalah? Ada ya tuan-tuan yang bila Tuan Imam baca. Allahumma. Terus dia tengok pintu tu. Ada terpawai kan? Dia tengok. Ada juga. Ini dia perekah. Bukan di sini. Yang ketiga. Kalau tak hapai doa. Tak ada masalah apa. Buka mikrofon. Bagi salam. Buka mikrofon. Bagi ke orang sebelah. Orang belakang. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Lepas tu buat tangan. Itulah cara untuk mengelakkan baca doa. Ustaz masalah dia orang yang kita bagi mic tu dia suruh kat kita balik Ustaz. Dia passing balik. Gua buat, buat batuk. <coughs> Covid lari semua selesai masalah tuan-tuan. Tu -tuan. imam lari, tu bila tinggal dia seorang. Covid kata. Tunjuk gelamping lagi lari tuan-tuan. Hidup kita simple yang kita nak susah bersepa. Baik tuan-tuan, Allah Taala sebut banyak benda yang sampai, banyak benda yang dekat tapi kita cuai. Cuai dah mana? Ramadan dah dekat. Kodok tak kodok ni? Eh? Puasa yang lepas tak habis kodok ni? Eh? Ni orang perempuan tu hati. Bila dia dekat-dekat dia mula laju tangan. Loh. Tak habis lagi 8 hari loh. Habis tu yang ada dulu 300 hari makcik buat apa? Ramadan tu dah habis 300 hari makcik buat apa? Oh buat open house pi Langkawi cari siakap. Tak sempat nak kodok lah. Duk di rumah makan lah. Tak tahu nak abang lah. Ni makcik sibuk sangat ni. Baru ni bergaduh dengan CVE pula. Bergaduh dengan orang lain. Bergaduh pula lah. Jadi tak ada masa nak pot kodok. Saya tak? tak tahu nak abang lah makcik ni pun. Bila dah dekat nak habis syabang. Mula kelepak tangan lah. Abang, abang, abang. abang. Tu nama dia cuai. Sebab tu orang dulu-dulu habis-habis saja raya puasa dia buat puasa enam. Habis-habis puasa enam dia qada. Awal-awal bulan Syawal dia dah qada dah. Sebab dia tak tahu nanti panjang ke tidak umur dia. Sihat ke tidak dia bila datang Ramadan tahun depan. Supaya dia tak bertingkat-tingkat nak bayar fidyah dan sebagainya. Tuan-tuan yang saya hormati. Bila kita sebut tentang Ramadan satu bulan yang yang sangat hebat yang sangat mulia tuan-tuan yang Allah Taala sebut nama Ramadan tu dalam Quran cuba tuan cuba tuan-tuan tengok bulan Muharram ada ada Allah sebut nama dia Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir tapi bulan Muharram bulan Ramadan Allah sebut nama dia dalam Quran saya kata banyak kali ya. sesuatu benda yang disebut dia tu dalam Quran, benda tu hebat. Perkara tu hebat. Ada yang disebut dalam Quran nama orang lelaki, nama dia Luqman. Surah Luqman. Cari Luqman, belajar tentang Luqman, ambil pengajaran tentang Luqman. Kenapa Allah letak nama dia sebagai nama surah dalam Quran? Surah Luqman. Nak jadi bapa yang hebat, nak jadi lelaki yang hebat, buka surah Luqman, belajar tentang Luqman. Ada nama perempuan yang diletakkan sebagai nama surah? Tak ada nama Khadijah, tak ada nama Aisyah, tiba-tiba ada nama Maryam. Maka ibu-ibu kena cari jalan. Kenapa Allah letakkan nama yang sangat hebat, Maryam sebagai nama surah? Begitu juga kadang-kadang dia tak letak nama surah. Dia letak nama yang diulang-ulang. Daripada juzuk satu sampai juzuk tiga puluh. Diulang-ulang nama dia. Tapi dia bukan baik, dia jahat. Nama dia Fir'aun. Allah Ta'ala sebut sampai juzuk tiga puluh. Izahab ila Fir'aun innahu ta'a. Kamu pergilah kepada Fir'aun. Sudah melampau Fir'aun. Banyak pula. Maknanya jahatnya Fir'aun luar biasa. Engkarnya Fir'aun luar biasa. Belajar tentang Fir'aun. Jangan jadi perangai Fir'aun. Yang kedua, belajar tentang Fir'aun bagaimana dia menipu daya. Bagaimana tentera dia buat jahat. Belajar tuan-tuan. Sebab sejarah Fir'aun akan berulang pada setiap zaman. Walaupun Fir'aun sudah dah mati. Berapa banyak suami yang jadi perangai Fir'aun. Dapat isteri baik. Isteri macam Asyah isteri dia. Dapat suami Fir'aun subhanallah. Ada. Isteri puasa. Suami suruh masak untuk dia. Hoi. Nasi mana? Bulan puasa bang. Aku tahulah bulan puasa. Yang puasa engkau. Aku tak puasa. Aku nak makan. Abang. Saya puasa bang. Yang puasa engkau. Kau isteri aku. Syurga engkau bawah tapak kaki aku tau. Eh, eh, leh. Perasan tuan-tuan. Puasa pun tidak. Dapat suami jahat. Tapi jahatnya suami macam itu belum sejahat Fir'aun. Akak-akak kalau dapat suami jahat belum sejahat Fir'aun kak. Suami kita cuma nama dia On. Fir tak ada. Ha, ni sabar banyak-banyak sikit. Kadang kita suami sikit kita dah tak tahan dah. Suami kita baru nama on je ya pun. Tambahnya fair kat depan, apa aku tahu. Tuan-tuan, bulan Ramadan namanya disebut dalam Quran. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi quran Bulan Ramadan itu bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Subhanallah. Banyaknya istimewa. Nombor satu, kita sebut al Quran dulu. Al-Quran. Di mana turunnya? Dalam bulan Ramadan. Hebat tak? Hebat. Dulu-dulu kalau di Malaysia, bulan Ramadan buat musabakah. Zaman dulu. 60-an, 70-an, 80-an. Asal bulan Ramadan, musabakah. Asal musabakah, Ramadan. Pakat tak terawih semua. Dengan dengan kori pun tak terawih. Hakim-hakim pun tak terawih. Sebab apa? Buat pertandingan musabakah. Masa tu, kita bukan ada televisyen. Tak ada televisyen. Yang ada cuma radio. Buat siaran langsung siar dalam radio. Satu keluarga tengok. Satu keluarga dengar. Rogayah Sulung. Haji Gani. Oh, Masya Allah. Ismail Hashim. Ismail Duit. Asmawi Duet. Ada satu kori itu nama dia Asmawi Duet. Dari Sarawak. Johan. Begini kita dengar. Padahal bukan nampak pun. Cuba sekarang buat musabakah. Dengar pada radio. Agak-agak dan anak dengar tak? Tobat lahum tak dengar. Semua pergi TikTok mulakah. Hebatnya. Buat bulan Ramadan. Kemudian orang komplain. Orang nak terawih apa buat, -buat musabakah pula. Tukar bulan biasa. Sebelum Ramadan. Komplain lagi. Musabakah tu race motor, race kereta, race lumba lari. Nama dia musabakah. Takkan race kereta, lumba lari naik apa nama baca Quran. Tukar nama musabakah. Jadi ujian tilawah Al-Quran. Sekarang nama dia apa? Ujian tilawah Al-Quran. Til Asalnya musabakah. Berlumba lari, berlawan. Tuan-tuan, saya nak kata setuju ke tak setuju tu, ialah benda dah berlaku. Tapi, masa dulu kita rasa hebatnya musabakah tu pada bulan Ramadan. Rasa Allah hebatnya masa itu tuan-tuan. Dekat dengan kita. Pasal apa? Membesarkan ayat Quran. Memperdengarkan ayat Quran. Memperlagukan ayat Quran pada bulan yang sangat hebat yaitu bulan Ramadan. Dia jadi dekat. Tapi sayang. Bila orang dah ubah musabaqah ke bulan lain, tambah-tambah mai PKP pula. Kehebatan tilawah al-Quran hilang. Hilang. Dulu buat kat stadium Merdeka. Musabaqah tu buat kat stadium Merdeka, Astaka tu. Astaka tengah-tengah padang, tak boleh main bola sebulan. Pasal apa? Buat Astaka. Sekarang ni tuan-tuan tanya budak-budak-budak yang -budak -budak datang ni. Astaka tu datang apa? Adik, astaka tu faham tak? Faham? Apa dia? Celaka? Bodoh? Ha, budak-budak zaman sekarang. Dia terajang habis kaunter. Babi, babi! Oh, sudah, sudah, Allah. Oh, dah syak engkau ni. Oh, ganas budak ni ni. Tanya dekat dia astaka. Tobat laun dia tak tahu. Dulu musabakah astaka tengah-tengah padang bolong. Dekat stadium. Penuh stadium semangat baca Quran. Ditukar selepas itu, bila sebut Ramadan, dia tukar. Daripada musabakah, dia tukar jadi Pasar Ramadan. Tahun 2000-an, akhir 90-an, musabakah han tak ada, dia jadi Pasar Ramadan. Daripada kecil, jadi besar. Daripada duduk dalam stadium musabakah, sekarang, Pasar Ramadan dekat stadium. Masya Allah. Pukul tiga berniaga air. Pukul tiga petang buka gerai lah berniaga air. Mee kari. Ya, ya, ya. Nampak tuan Oh meriah. Nampak? Allah wa akbar. Mie kari. Jalan. Mie plastik hitam. Jadi macam mana kita nak hidupkan balik tuan-tuan bulan Ramadan bulan untuk menyemarakkan kita dengan bacaan Al-Quran. Dulu-dulu ha, tahun 2000 saya jadi saya jadi pelajar tahfiz tahun 90 tahun 90 saya dok tahfiz lagi. Waktu saya jadi tahfiz pelajar tahfiz orang dah booking saya jadi imam semayang terawih. Booking dah. Tahun 90 kalau saya ingat. Masjid booking untuk jadi imam terawih. Saya jadi imam terawih di Masjid Negeri Ipoh. Saya jadi imam terawih Masjid Negeri. Kebetulan saya belajar di situ. Pengetua kata, Hang, entah jadi imam. Oh, kan senang tuan-tuan. Jadi imam terawih Masjid Negeri tu. Oh. Setakat surah tak apa. Ini Masjid Negeri untuk imam. Belakang tu kadang tuanku pun ada, menteri besar ada, esko ada, segala mereka ada belakang. Tengok-tengok kita jadi imam Allah tu. Dulu zaman tu. Kemudian tengah-tengah dia jadi imam tu, mai pula masjid lain pula. Dia kata ni nak minta pinjam Ustaz Kazim ni. Mai masjid kami 2 3 malam jadi, boleh jadi imam tarawih. Tuan imam besar kata tak apalah ambil bagi 2 malam sudah. Saya pun pi tuan-tuan jadi imam Allahu akbar. Saya masih ingat soalan tu. Naik sampai di masjid tu satu jemaah tanya. Datang naik apa? Tak dan saya jawab naik bisikal ke? Astagfirullahalazim. Tak apalah. Saya jadi imam tuan-tuan, saya tengok orang sebelah belakang saya tu dia letak Quran besar tu duduk sebelah dia. Dia nak semak baca Azaya. Betul ke tak betul? Macam tak berjaya. Tok siap tengok Tok Imam. Bila tengok dia tu situ tu, Saya duduk sini. Saya tak ada Quran macam ni. Kita ingat masa tu. Jadi stres. Dia duk semak saya tu. Masuk rokaat tiga empat. Saya langkau juzuk atas. Dia pun duk cari. Sambil semayang duk cari. Tak mana dia baca ni. Masuk rokaan lima enam dia tutup tu tenang. Amboi tak percaya kat kita. Buat kepala otak saya. Masuk rokaan tiga empat saya ubah juzul lapan belas. Dia tak cari tahu mana duk ni. <tuh>. Tahun sembilan puluhan, tahun dua an untuk menyemarakkan bacaan Quran. Kebanyakan masjid dan surau dia panggil budak tahfiz. Jadi imam. Kalau tuan-tuan ingat. Dia panggil anak-anak tafiz dari Selatan, Thai, Patani. Jadi imam. Budak-budak tafiz kita ni, empat orang satu masjid. Dua orang satu masjid. Sebab nak baca satu malam, satu juzuk. Nak jadi terawih, satu rokaat, satu muka surat. Nak rasa semaya macam di Mekah. Masa tu kita rasa seronok, Ya Allah. Budak tafiz. Budak tafiz jadi imam. Habis-habis mayang kita tanya, nama apa? Nama Mahfaz. Oh, bin Mahfaz. Oi. Macam mana dengar Ustaz? Eh, dialog tu yang mana faham, faham tak? Faham sudah faham Dulu. Kemudian pelan-pelan kita tak panggil dah budak tahfiz jadi imam. Sebab imam kita pun dah jadi hafiz. Tak payah lagi nak panggil mereka. Imam-imam masjid jadi hafiz segera dia letak Quran besar gedabak kat depan ni. Nampak ni? Semua baca ni. Okey. Boleh tak ustaz baca semayang tarawih? Quran tak di depan boleh? Harus. Okey tak salah. Taklah dia macam tak tengok tempat sujud ustaz. Tak apa tak tengok tempat sujud. Sunat tengok tempat sujud. Tak apa. Tak tengok sebab tengok Quran. Tak apa. Yalah macam tak tengok tempat sujud tu macam Ya lah macam macam apa? Ya lah patutnya tengok tempat sujud lah. Kalau gitu tak Quran kat bawah, eh tak boleh ustaz. Pasal saya nak tengok Quran tak elok. Quran tak di kaki, Quran kena letak di atas. Tak apalah imam tengok di atas. Tak apa. Yang tak maunya tu imam tengok di siling. melengok di atas ni. Kamu tengok apa tu? Ayat kursi kat atas. Allahulah, yang tu betul. Dia tengok depan tak apa. Tak salah. Cuma saya pesan, kalau letak Quran macam ni. Sebelah dia pula ada kipas angin macam tu. Tolonglah kepit besar-besar. Nampak tak? Ha, tu betul. Kepit besar tu betul. Nampak? Tak? Besi besar tu. Sebab kadang-kadang kipas angin tu tolak kelayang Quran. Tengah-tengah duduk baca. Mabal syirin lazis tutup sebelah. Ah oh, sudah macam mana nak buat ni. Ah, ha, gelang kabut. Oh. Tapi ada imam juga yang tak perlukan benda ni. Sebab dia hafiz. Tak pun dia dah hapai. Surah-surah dia hapai. Dia hapai surah-surah tu. Sedap kita baca dia. Dia baca Al-Mulk. Dia baca Waqia Allah. Sedap tu tuan. Dia baca ayat di atas. Tapi kadang-kadang dia lupa. Dia lupa. Benda jarang baca. Dia sangkut. Dia sangkut. Qalamam. <San <-tun> <San <-tun> <San Qalamam. <-tun> <San <-tun> Qala ma man Siap bunyi uh, uh. <coughs> ni marah kat siapa? Makmum tak boleh tolong Dia baca ayat atas Kalau makmum hafiz di belakang Tak apa Qala ma manaka Allah Qala ma manaka Allah Tasjuda idha martu Qala ana khayat Tak apa Buat hak di belakang ni Semua tak apa Qulia eh? pun tak apa eh? Yang tu imam, kok, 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 ko, lama, duk kok, kok, lama, kok, lama, apa? Kok, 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 lama, aku 10 tak habis ni. Sebab tu, tak apalah, baca ayat pendek pun tak apa. Janji, kamu ingat. Baca ayat pendek sikit pun tak apa, janji fasih Janji tajwidnya betul, janji bacaannya betul. Dan tuan-tuan jangan kutuk dia pula. Kamu tengok imam kita kan. Rokat kedua mesti kul Allah. Yang kedua ya sebelum salam tu mesti kul Allah. Macam tak ada surah lain tu. Betul tuan-tuan. Ya, tu -tuan. imam pula asal roka' kedua ya. Kul huwallahu ahad. Kita duduk sebelah dia siku. Siku kawan. Tiap. Nasib baik jarak. Jauh sikit nak siku. Tumbuk tiap. Nampak-nampak sebab tarah tu. Dia komplain tu imam. Lu baca kul wallah tak habis-habis. Tak apa-apa masalah dia. Tak ada masalah. Rakaat pertama kul ya rakaat kedua kul wallah. Silakan. Janji bacaan betul. Tapi ustaz saya dah baca tahun lepas makmum komplain. Kenai dah makmum tu. Kenai. Ramadan tahun ni tolak dia jadi imam. Tengok surah apa pula dia nak baca. Inna aatainah. Setiap setiap rakaat Tu pun as enak eh, tu bahagi tiga. Inna a'tayna kal kawzar. Allahu akbar. Ha, elok orang Sembilan setengah habis. Hai, terawih. Kalah Indonesia. Baik. Jadi, bulan Al-Quran. Bulan ni. Tahun lepas, kita tak masuk. Tak darus. Tahun ni kita masuk. Tapi Ustaz, saya tak lancar. Sampai bila bagi alasan tak lancar? Sampai bila nak bagi alasan saya tak lancar baca Quran? So saya tak boleh tadarus. Yang Jibril dengan Nabi Muhammad ni asal bulan Ramadhan ya, ni bertadarus ni semak menyemak. Kita seumur hidup tak pernah disemak bacaan kita. Apa kata kita masuk? Ustaz faham tak? Saya tak apa? Saya tak lancar. Saya suruh masuk, saya tak suruh baca. Abang join geng Tadarus. Abang dengar dia baca. Abang dapat pahala. Abang buka terjemahan. Apa yang dia orang baca. Abang dapat pahala. Ada satu tu imam. Tengah duduk Tadarus batuk. <coughs> abang pergi ambil air mineral. Bagi kat dia sebotol. Dia pun minum. Dia sambung baca. Abang dapat pahala. Apa masalah? Ini aset tiap-tiap tahun. Mat, masuklah tadarus. Tak tak lah, baca baca di rumah. Dud <tuh> gelak-gelak balik rumah. Sampai bila pun tak baca, duk gelak tu. Lepas ni tak usah gelak. Duk sila sekali masuk grup. Insya-Allah. Dan tolong jangan jadi hati tisu. Ada orang yang masuk tim tadarus, hati tisu. Tegur sikit merajuk. Tegur sikit merajuk. Padan yang tukang tegur tu pun. Langsung tak ada hikmah. Dengung. Ingkun kun dengung. Tu. Tepuk meja. Eng kun tum. Eng tu dengung. Nuh mati jumpa kap. Eng. Eng. Lalah. Saudakallah. Kita tak berhenti. Tak Masuk malam ketiga dia baca anu no, kat belakang seorang-seorang dia. Mat. Tadarus. Tak ya. Saya aku baca salah. Saya salah aku baca. Baik aku baca seorang. Semua betul. Alhamdulillah. Barakallahu fiik. Nah, betul semua dah handuk seorang. Baik. Tadi tuan-tuan kita buat persiapan untuk Ramadan. Dengan tadarus, dengan bacaan Quran, dengan Dengar bacaan terawih tu pun. Semayang terawih dapat lah. Sebab tu kalau kita nak buat persiapan. Yalah kita macam-macam persiapan. Dulu-dulu persiapan Ramadan ni kalau surau. Buat gotong royong. Cuci habis kapek ni. Tandas-tandas cuci. Kawasan cuci. Sambut Ramadan. Alhamdulillah surau kita bersih. Saya minta satu ya. Persiapan kita apa? Antara benda yang penting sekali yang kadang-kadang masjid surau lupa ialah mikrofon dan speaker. Lupa selalu. Kadang-kadang setengah masjid surau mikrofon speaker ni Allah. Kita pula duduk bawah speaker. Dia mari berdengung. Menjerit kita. Ada pula speaker yang tak bunyi. Sekejap ada, sekejap tak ada jenuh tu imam tu. Alhamdulillah. Hilang pula lah. Saya ada ceramah tuan-tuan. Dia letak naik tai. Ada mic, mic, clip ni. Mic clip macam ni. Tuan-tuan yang saya hormati. Ustaz, atas sikit. Tak dengar. Tuan-tuan yang saya hormati. Kita hendaklah dia main lagi sekali Ustaz. Atas lagi Ustaz. Saya kata sekejap ke bubur mulut lagi macam mana. Bubur nganga tu macam mana? Dah tahu dah kita ni cari hak elok eh. Sebab dia akan menyeksa atau imam. Mikrofon murah, dia seksa atau imam sakit tekak. Dia tarik suara atau imam ni. Kadang-kadang bateri tak ada. Dalam natang ni dia ada bateri. Sejak mula beli dah 4 tahun tak pernah buka. Bila buka-buka tu dia. Ni air apa bateri ni? Menitik lah. Sebab tu Tok Imam sakit tekak. Bila dia guna mikrofon tak ada bateri, Tok Imam sakit tekak lepas dua hari, dia batuk. <coughs> Covid. Covid apa? Ni menatang ni. Tak padan dengan batuk semua Covid. Oh betul tak. Tak pasal Tok Imam kena kuarantin. Sebab Tok Imam tahu batuk pas jadi Imam dia pun kata aku Covid. Teh-teh Helio kena dua. Padahal tu hak isteri dia cek mengandung. Dia kata dua orang kata. Ni, tolong tolong bagi elok mikrofon. Tolong bagi elok speaker bila dengar tu puas. Tu imam tahfiz pun, imam sedap pun, mikrofon tak sedap habis. No, hak jadi imam di Mekah tu no bukan sedap pun. Pak Sam, speaker dia sedap. Allahu Akbar. Cuba tengok ada tu imam hak sedap-sedap. Alhamdulillahi Sedap. Main hak tu Sedap tak? sedap. Tapi buat saya speaker dia. Speaker tu dia boleh ejah. Jadi tuan-tuan. Cari speaker hak elok. Cari mikrofon hak elok. Supaya makmum ni clear. Dan Tok Bilai tak payah menjerit kuat kuat. Fadlam minallahi ta'ala wa ni'mah. Meletup pula. Halo? Halo? Jenis hatu bila hatu reti dia hembus. Hu huh. air liuk masuk, bakar lagi. Benda ni sensitif, dia tak boleh ketuk. Setengah orang dia ketuk, pom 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 pom. pam. Halo? Hmm, kena kena air liuk masuk, syok. Karen. Saya yang paling seronok kalau budak DJ mana-mana event dia buatlah. Nak test mikrofon. Okey ya? Okey. Hai ingat ustaz ceramah tu ke? Ada ada tu imam buat macam tu. Allahu akbar. Hang test di dua kali. Okey, clear. Tu imam tak ada macam tu, tuan. Mana ada tu imam baca Fatihah? Tak ada, tuan. Han cakaplah lah panjang sikit. Berjela-jela panggil kori membaca setengah jam. Baru betul mikrofon test. Ni nak test mic. Hak belakang tu pun malah. Okey lah jalan tu. Bila jadi imam, bila semayang terawih. Tu imam komplain. Kita kata apa? Eh, tadi technician kata okey. Kami teh harus Memang teh ha? Hmm, Tu bukan teh, tu main burung. Okay. Jadi jangan kita duk kata ni saja. Persiapan material kita ni pun. Macam surau tuan-tuan ni cantik dah. Alhamdulillah. Ada ekon. Ada kipas. Mewah sungguh. Ekon pasang, kipas pasang. Kipas siling pasang. Kipas dinding pasang. Oh uh, mewah. Kalau tak mari pergi surau saya tak tahulah. Ramadan apa ni? Surau duduk sembahyang di rumah ni. Nah, ha? sembahyang di rumah sayang ramai ah. Ha? Mai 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 mai. mai. Sembahyang lah. Dulu kita komplain surau panas. Tak sembahyang terawih di bawah ah, Mat. Di rumah selesa bawah panas. Panas, aircon tak ada. Ai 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 memang ai ai. Panas. Minggu depan pasal aircon, Mat. Eko eh, nak pasang mak. Lapan eko eh, mak. Saya dah pergi semalam. Tak tahan. Sejuk. Oh, rumah, rumah. Dia ni aku terajang lagi. Okay? Panas pun tak datang. Sejuk pun tak datang. Nak buat apa? Kalau dia tak nak datang tentang kita buat surah di rumah. Dah. Allah Ta'ala bagi pada kita ni Ramadan ni untuk kita buat lebih macam-macam. Bulan berlipat ganda amalan. Dia bulan Quran. Dia juga tuan-tuan bulan memperbanyakkan solat. Nabi duk perkemahkan pakaian Nabi di 10 malam terakhir bulan Ramadan. Ikat kain. Ajak isteri Rasulullah semayang sekali. Pasal apa? Pasal dalam dia ada Lailatul Qadar. Tadi dalam dia ada Ram, apa apa nama Quran. Ni hak kedua ni ada Lailatul Qadar ni, malam Al-Qadar yang kita nak sangat kalau jumpa malam Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi tuan-tuan, saya tengok kawan-kawan saya duduk di Mekah, duduk di Mesir. Kadang-kadang dia -kadang, ambil cuti sebulan. Pasal apa? Semayang malam. Main masjid. Hidupkan masjid semayang. Kadang-kadang di negara dia orang, Ramadhan ni bagi cuti. Sebab nak cari Lailatul Qadar. Saya lihat budaya tu dah mari dekat Malaysia. Ada orang yang dah tidur di masjid bulan Ramadhan. Dia bawa keluarga dia duduk di masjid 10 malam terakhir. Saya jumpa orang macam ni waktu saya belajar dulu. Tahun 90, 91 saya duduk belajar dulu. Saya belajar kami ni tempat kami hafal Quran dalam masjid negeri tu. Habis sembahyang Isyak balik asrama, tukar kain pelekat, tukar t-shirt, main naik di atas. Dua atas seorang di belakang tiang, seorang depan tiang, seorang atas atas mimbar. Dua hafal Quran sampai pukul 3 pagi. Saya hafal di mana? Saya hafal atas menara. Atas menara masjid negeri tu saya hafal. Ustaz panjat ke? Dah da naik lift. Lih tak kunci, bagai punya tekan, buru naik di atas. Apa di atas? Gila masa tu, masa tu muda. Bila datang bulan Ramadan, saya perhati suami isteri ni tuan-tuan, tiap-tiap malam, dia bawa bakui satu, naik motor film, tua lah. Dia sampai pukul 12 tengah malam. Saya duduk tengok dia, asal bulan puasa dia Dia mari. Saat lagi saya nak balik asrama pukul tiga, saya tengok dia jadi imam, isteri dia jadi makmum, dua-dua, dua semua. Duduk semayang dalam masjid negeri Habsang. Dua orang mereka. Sampai saya habis belajar, lepas tu saya tak jumpa mereka lah. Duduk kan mati tak tahu. Setiap bulan Ramadan tuan-tuan. Tiga puluh tahun dulu. Kemudian bila saya mendatang ke Selangor, ada satu masjid buat rakaman TV pada waktu subuh kebetulan hari tu. Saya sampai tuan-tuan pukul 5 pagi. Saya tengok ramainya keluarga duduk semayang. Saya teringat macam ni. Dulu datang ramai-ramai semayang duduk di keluar dengan keluarga di masjid. Cukup jarang. Selepas itu, orang mula ambil cuti. Orang mula memikirkan. Sampai bila aku nak kerja tak habis-habis. Sampai bila aku nak tidur tak habis-habis. Sekarang ni bulan Ramadan. Kalau aku sia-siakan, Mungkin aku tak jumpa dah Ramadan tahun depan. Isteri dia ambil cuti, suami dia ambil cuti, dia bawa anak-anak dia. Semayang malam di masjid. Datang waktu sahur, mereka makan sama-sama. Main semayang subuh, semayang subuh. Habis subuh balik. Pasal apa? Nak cari keberkatan Lailatul Qadar. Pasal apa? Pasal nak mencari benda yang disebutkan lebih hebat daripada seribu bulan. Alhamdulillah. Inspirasi saya daripada mak cik dan pak cik yang saya jumpa waktu saya belajar. Inspirasi daripada tu tuan-tuan. Saya mula buka sekolah saya 2005. Saya buka sekolah. Tahun 2006 ada pelajar pondok saya dalam 14 orang. 14 orang pelajar pondok. Saya kata bulan Ramadan ni kita akan buat kajian mulai Haa. Sepuluh malam tak akhir ke Ustaz? Tak lah. Awal bulan Ramadan. Satu Ramadan tu. Malam tu. Malam tu. Besok satu ni. Pusa. Malam tu terawih. Malam ni kita dah buat kiamulai. Sampai bila Ustaz? Sampailah malam penghabisan. Maka bermula pada 2006. Dan sekarang 2022 insyaAllah. Kami dah buat kiamulai setiap malam bermula 2006. Dok ada 16 tahun dah. Tak pernah miss lagi setakat ni. Jadi kalau setiap malam kita buat mulai pukul 3 4 pagi. <coughs> Agak-agak tuan-tuan kita jumpa Ada Lailatul Qadar. Insya-Allah mudah-mudahan. Mula-mula saya buat 14 orang, 16 orang. Tahun lepas kita buat Walaupun suasana PKP masa itu, dia boleh pergi sampai 300 orang. Sebelum PKP dulu, ramai lagi orang Singapura datang. Orang Singapura datang satu bah, semata-mata nak ambil sebulan, dua minggu, tiga minggu, nak semayang Qiyamulain. Kita start pukul tiga, kita habis pukul lima. Habis pukul lima, kita sediakan sahur percuma makan. Di sekolah saya, saya sediakan sarapan sahur percuma dan percuma lagi satu waktu berbuka. Dua ni bagi makan percuma. Yang saya tak bagi makan tengah hari. Yang tu kami tak sediakan. Sahur kami sediakan. Tuan-tuan, target mencari Lailatul Qadar. Ada pula hak mulut nakai. Dia tanya, Ustaz jumpa lah pokok sujud. Sepanjang saya buat, sekali. Belakang sekolah saya tu surau, dia ada pokok pisang. Sekali tu saya jumpa semua daun pisang tu terbalik. Dia terbalik. Yang hijau tu turun ke bawah, hak putih daun pisang tu naik ke atas. Semua pokok pisang. Pelik. Daun pisang kan hijau di hadapan, bawahnya putih sikit. Dia terbalik tu. Dia kalih semua kalih. Waktu saya nak naik surah tu, satu makcik kata, Ustaz, cuba tengok kebun kita. Semua daun pisang warna putih. Saya perhati. Allahu Akbar. Makcik tu tanya saya, Ustaz, lelatul qadar ke? Makcik tu menangis dah. Ya Allah, tu. Saya kata, makcik, eh, jom tepi semayang. Bukan suruh menangis, suruh semayang. Jom menangis. Kalau makcik menangis pun tak jumpa ke? tu ke tu. Teriak sampai subuh. Tak ada guna kah? Buat ibadat. Yang tu je yang saya jumpa. Hak wallahu a'lam. Jadi apa kata tuan-tuan? Kita target. Yang mana boleh cuti sebulan, yang mana boleh cuti seminggu, yang mana boleh cuti sepuluh hari, hidupkan surau kita. Dengan AJK halau lah. Dilarang masuk. Dilarang kiam mulai. Sebab tak cukup. Jangan mula. Dia nak buat semayang. Dah Dan makcik tadi pun dah tidur di surau. Pandai-pandailah bersih. Ni dah lah sahur atas Dalam kap atas kapet. Dengan tulang ikan. Petai. Main jemaah semayang subuh. Melekat petai ni. Main mana lah. tak maulah. Bawa lah plastik. Pergi makan kaki lima tu. Pampa plastik shell out tu. Dan betul-betul semayang lah. Jangan main nak tidur pula. Di rumah tak ada aircon. Main zura ada aircon cantik punya. Dia tak. Orang suruh semayang. Mudah-mudahan kita jumpa Lailatul Qadar. Kawan saya, nama dia Almarhum, Ustaz Muhtar Ibrahim. Siapa yang jadi imam selama 16 tahun di sekolah saya? Ustaz Muhtar. Dia tua 4 tahun daripada saya. Dia tua 4 tahun. Dia meninggal 2018. Dia jadi imam terawih setiap malam tuan. Tak pernah miss. Sepanjang 16 tahun. Tak pernah miss. Dia mati. Waktu tu saya buat belaya dengan dia. Dia kata, Syekh, Ana ni puk, tak larat. Letih. Ana tak larat. Tadi Ana muntah. Tak apa. Ha? Lah. Piti dong. Forum ni Ana buat seorang pun tak apa. Eh, tak boleh. Ana nak termain tak. Turun-turun pada kapal. Rupanya dia kena serangan jantung. Atas kapal tu tahu lah. Dah kenal lah. Tapi dia tak tahu masuk ICU keluar ICU pindah CCU saya pergi ziarah dia gelak tengok saya entah ni tak cek langsung ke apa pula sihat pun cek siapa? kemudian dia keluar pada hospital orang dia boroi pokok dia boroi kawan saya telefon start Sak mukta dah tak ada. Allah. Inna lillah. Bila? Lepas subuh tadi. Dia semayang subuh di rumah dia, dia jadi imam. Pada isteri dia. Dia minta pada isteri dia, pakaian yang paling cantik sekali. Jubah yang paling bersih sekali. Abang nak pakai, abang nak jadi imam. Kepiah paling bersih, putih. Jadi imam, dia buka pintu geril. Nak mana abang? kawan abang datang nak ambil duk tunggu kejap kawan abang datang nak ambil abang tunggu kejap ambil apa buku enam setengah ni kawan mana dia buka buka pintu jatuh rebah mati saya wapi ke sekolah saya saya mandikan mayat dia rambut dia cukur botak bulu ketiak apa tak ada dah bersih gila badan dia saya tanya ustazah, bila dia bersih badan ni? Semalam. Bersih habis tuan. Perut dia hak boroi tu leper. Bersih, punya mudah mayat antara mayat yang paling mudah saya uruskan. Masya-Allah. Muka senyum, senyum berseri tuan. Dalam hati saya kata aku tak heran langsung muka hang macam ni sebab hang tiap-tiap hari berdamping dengan Quran. Dia hafiz Quran, pagi-pagi dia tasmi' budak Quran, Mai tengah hari dia tasmik budak Quran sat lagi dia jadi imam sat lagi dia mengajar Quran 24 jam dengan Quran sampai bulan Ramadan tiap-tiap malam jadi imam tarawih tiap-tiap malam jadi qiyam mulail sembahyang tahajud Allah bagi rezeki kat dia Allah muliakan seolah-olah dia tahu dia nak mati tak apa dia nampak kat pintu tunggu kawan dia mai ambil tuan-tuan mudah-mudahan kita buatlah persiapan untuk itu sebab kita ni tahu bahawa kita nak mati. Persoalan dia apa persiapan yang kita buat. Tadi surah Al-Anbiya ayat satu tu Allah Ta'ala kata, Sangat hampir dah saat kamu dihisap. Tapi manusia lalai. Lalai tuan-tuan. Taubat tak buat. Semayang tak buat. Memperbaiki semayang tak buat. Memperbaiki mutu bacaan Quran tak buat. Sedekah tak buat. Kerja dia ialah enjoy, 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 enjoy. Sampailah mati datang secara tiba-tiba. Sakit datang secara tiba-tiba. Dah nak buat ibadat tersangkut. Dah nak buat ibadat tak boleh. Maka bila kita dah dekat dengan Ramadan ni tuan-tuan. Hati ni berdebar-debar lah. Macam nak menikah. Cuba tengok pengantin nak menikah. Berdebar-debar. Cuba tengok orang nak menikah. Jenuh persiapan. Macam-macam persiapan orang nak menikah buat kad mesyuarat, beli baju mesyuarat. Jalan sana, cari makanan, test makanan, tester makanan semua dia buat. Sampailah untuk juru gambar pengantin dia pun dia pilih dekat 10 juru gambar. Punya sibuk nak kahwin. Tapi Ramadan rilek. Macam tak ada apa-apa persiapan. Seolah-olah Ramadan ni tak ada apa-apa pada dia orang suruh puasa puasa sepatutnya tuan-tuan kita jadikan bulan Ramadan ni bulan yang macam mana kita boleh jadi bila keluar daripada Ramadan kita jadi insan yang bersih nama dia fitrah tadi saya sebut pada tuan-tuan setiap satu benda ada tanda setiap satu benda ada benda yang nabi sebut yang Allah sebut, yang Quran sebut. Sebelah saya ni, depan tuan-tuan ni, mimbar. Kalau tuan-tuan tengok mimbar, ada sejarah mimbar ni. Nabi dulu baca khutbah, Nabi sandal dekat batang kurma, sebagai tempat berkhutbah. Sahabat kata, Ya Rasulullah, kami buat tinggi sikit mimbar supaya orang belakang nampak boleh tak? Boleh. Maka batang kurma pun tak ke tepi naik atas mimbar baru tengah baca khutbah nabi dengar orang menangis. Rupanya yang menangis tu batang kurma sebab dah tak dijadikan tempat. Apa yang tuan-tuan ingat pada mimbar ni? Pada tangga mimbar ni cuma Tangga tuan-tuan tak ada mimbar tuan-tuan -mimba ni. Nabi dulu tangga dia ada tiga. Tangga anak tangga. Naik satu tangga Nabi stop. Naik tangga kedua Nabi stop. Naik tangga ketiga Nabi stop. Sahabat. Nabi tanya habis semayang. Kamu tahu tak sebab apa aku berhenti tadi? Setangga, tangga step satu berhenti, step dua berhenti. Baik saya Dia kata hanya Allah dan Rasulnya saja yang tahu. Tadi masa aku naik tangga, Jibril datang. Dia bagi tahu aku beberapa benda. Antara yang Jibril bagi tahu, manusia yang paling celaka, manusia hak paling rugi, manusia hak paling binasa siapa? Orang yang sampai bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan dan dia keluar daripada Ramadan, Allah tak ampunkan dosa-dosa dia. Itulah orang yang paling rugi sekali, yang paling celaka sekali. Selain daripada orang yang ada mak bapak tapi tak dapat keredaan Allah disebabkan mak bapak tak reda pada dia. Manusia paling celaka. Jadi tuan-tuan takkan kita nak jadi celaka. Keluar-keluar daripada Ramadan tak ada dosa yang dihapuskan. Malah bertambah-tambah pula dalam bulan Ramadan dosa kita. Tuan-tuan cakap saja tuan-tuan. Tuan-tuan tengok atas kepala tuan-tuan. Ada apa? Ada kipas angin. Apa yang tuan-tuan rasa sekarang? Cuba tutup. Tutup kipas angin. Tunggu dua minit, kipas dia berhenti. Bila dia stop. Tuan-tuan, pasang balik. <coughs> On balik. Agak-agak kipas ni bila berpusing, angin dia nak sampai kepada kita, berapa lama? Sekejap ya Nak rasa sejuk dia tu. Tuan-tuan tahu tak, bila sebut angin, Nabi Muhammad menjadi seorang yang pemurah di bulan Rejab. Nabi Muhammad menjadi pemurah dalam bulan Syaban. Tetapi bila datang bulan Ramadan, Nabi menjadi lebih pemurah macam angin yang bertiup. Lajunya Nabi bersedekah. Tuan-tuan tanya aja, apa benda yang tuan-tuan nak tanya? Sebut saja satu benda, tak ada satu benda yang Al-Quran tinggalkan pada kita. Yang Nabi tinggalkan pada kita untuk dijadikan contoh Kipah angin ni ada perbandingan perbandingannya Sekarang Tuan-tuan bantulah surau ni Kut-kut Dengan sumbangan tuan-tuan Derma tuan-tuan bulan Ramadhan nanti Mereka boleh Banyakkan lagi aktiviti Jadi Kalau ada-ada hak tukang Nak kutip derma silakan Kalau tak ada Habis semayang isyak sekali lagi tuan tuan bagilah agak tabung. Untuk dana pendidikan pengajian surau kita insyaAllah. Baik tuan-tuan yang saya hormati. Yang terakhir. Yang saya nak cakap pada tuan-tuan. Bagaimana untuk menjadikan Ramadan kita pada kali ini yang terbaik. Dua tahun, tiga tahun Ramadan kita mencabar. Pertama, sebab mula-mula tak boleh semayang. Melainkan hanya beberapa orang saja boleh semayang masa itu. Di masjid. Maka ramailah yang semayang terawih di rumah. Jadi imam. Pada keluarga masing-masing. First time. Termasuk yang jadi imam semayang raya. First time. Semua hidup. PKP mengajar kita. Kemudian tahun selepasnya. Kita dah boleh terawih Dan tahu ini Wallahualam Kita doa kita boleh terawih Walaupun ada orang-orang kata Terawih kali ini Boleh buat lapan je Baca ayat pendek-pendek sudah Tak tahulah kita pun tak tahulah Saya pun tak tahulah Kita tengoklah Cuma kita doa Kita nak semayang Kita nak puasa dan kalau boleh kita nak buat yang berkualiti. Jadi sebelum kita nak masuk Ramadan, kita ada beberapa hari lagi. Kalau boleh kita buat klinik Ramadan. Haji kita buat kursus. Menikah kita buat kursus. Nak masak pun kita kursus. Pakai tudung pun ada tutorial. Apa kata Ramadan ni? Panggil satu ustaz buat dua malam tajuk buat Ramadan ni. Tajuk cerita bab Ramadan saja. Selesaikan masalah hukum korek hidung. Sampai sekarang tak selesai. Batal dah ustaz. Lu korek hidung. Ustaz saya ni lelah. Saya pergi mai batal. Lu bata. bata. inhaler ni batal dah ustaz. Ustaz saya sakit mata. Buai air mo batal. Ustaz, saya ni ambil booster batat. Batatlah mencucuk ni tak batat. Pi tanya, "Ustaz, saya buasir. Saya jolok balik punggung tu masuk batat tak?" Ha, ada orang tanya saya, "Ustaz, saya buasir." So, jadi terkeluar. So, sejolok balik. So, ustaz ni so so, iyalah hang tanya tak habis. Ustaz saya puasa terkeluar saya julur balik batal tak? Senang sebab ni tanya sikit-sikit-sikit saya so. Jadi soalan saya Ustaz, ha okey. Batal tak puasa saya bila buasir saya saya tolak balik masuk dalam punggung saya? Ada orang jawab, saya tak ada masalah Ustaz. Kenapa? Saya tak ada buasir. Ha senanglah. Kalau kita tak payah belajar. Ustaz, saya buka puasa 7.28 Maghrib. Saya ni pukul 8 ni saya tak tak saya tak tak buka lagi. Kenapa? Kereta saya rosak dekat highway. Ni pukul 8 pun saya puasa je ustaz. Abang tak puasa dah sebab waktu buka dah masuk. Dah ustaz faham dak saya masih puasa. Sebab setitik air pun tak masuk lagi. Abang dah tak puasa sebab dah habis dah waktu puasa. Sekarang waktu makan. Tak usah faham dah. Apa tu? Abang nak kata apa? Tak. Saya tak saya masih puasa. Puasa ke jadah apa? Abang, dah habis buang dah bang maghrib. Habis tu apa tanda yang saya nak puasa tak buka? Tak nak puasa. Kau suka abang lah apa tanda pun. Batu banyak telan tu biji. Abang tak makan pun dah habis puasa. Ustaz uh, waktu saya imsak 5.58. Imsak 5.58. Saya makan lagi. Subuh 6. 8 minit. Macam mana Ustaz? Ada Ustaz kata waktu imsak kena stop. Ada Ustaz tu kata pula selagi tak azan kau belasah. Saya makan Ustaz. Azan 6.15. Masuk subuh 6 8 minit. Ah itu je bincang dengan isteri saya. Hari ni lambat pula azannya. Makanlah leha ha, rezeki kita. Ini. Ha sudah. Dia tak tahu tu imam kunci terlupa bawa. Adakah nak berhenti makan waktu imsak atau boleh makan lagi selepas imsak? Bagi clear. Cari waktu yang berdoa yang paling afdal. Belajar. Sebelum berbuka. Lima minit sebelum buka Al-Fatihah. Elok aja habis. Orang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makanlah. Jangan duk doa, doa lagi. Al-Fatihah. Yang bila bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Al -Fatihah. Siap pejam mata pula. Siap pejam mata dia kata waktu mustajab. Dia buka mata amin. Hilang kurma. Nabi kata, waktu yang mustajak berdoa, orang yang mustajak berdoa ialah orang yang berbuka sehinggalah dia, orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka. <coughs> Maknanya, waktu tuan-tuan berpuasa tu sepanjang masa yang adalah waktu mustajak berdoa. Jadi belajar tuan-tuan, supaya kita masuk dalam bulan Ramadan dengan berilmu, Ustaz, saya mengandung. Boleh tak saya buka puasa? Ustaz, saya menyusu anak. Suami suruh buka puasa. Saya tak nak buka puasa. Apa hukumnya ustaz? Belajar. Ustaz, saya deriba lori. Tiap-tiap hari berjalan. Jalan ke mandu. Tiap-tiap hari mandu ustaz. So, saya boleh tak buka puasa? Boleh tak saya tak berpuasa? Sebab tiap-tiap hari saya deriba kereta api. Saya musafir. Belajarlah. Belajar. Supaya yang mana keliru-keliru tu boleh di, dipermudahkan. Jawapan kita. Ustaz, kami di surau Bilal azan, kami makan. Lepas makan, baru kami semayam maghrib. Soalan saya, adakah kami melengahkan semayam maghrib? Ada tempat lain pula. Asal azan je, mereka buka puasa dengan kurma saja minum air kemudian sembahyang maghrib habis maghrib baru makan mana yang baik ustaz antara dua ni ha Okay? mana yang baik ustaz tempat saya tok bila bila azan maghrib dia tak azan tapi dengar orang punya azan pada speaker siapa yang azan radio ustaz dia pasang radio dia letak mic tu dia pergi makan Oi, lapar tu. Tok Imam, Tok Bilal ni. Dia takut habis nasi. Ada Tok Bilal yang lagi cerdik. Dia ada saktah pula. Allahu akbar, allahu akbar. Dia ambil kerumah makan ngomtelan. Allah ada juga tuan. Seksa sungguh Tok Bilal macam ni tuan-tuan. Jadi dia belajar. Belajar. Habis bab puasa, kemudian belajar bab sunat dalam Ramadan, antaranya tarawih. <tuh> ada masjid tak nak buat selawat ada masjid buat selawat macam mana nak buat apa perlu kami gaduh orang Melayu ni tak habis-habis bergaduh bulan Rejab bergaduh tarikh Isra Mikraj bulan Rejab bergaduh Isra Mikraj bila bergaduh orang Rusia tak bergaduh bab Isra Mikraj dia bom teruslah orang Melayu ni sejak dulu ni kita kata Isra' Mi'raq 27 rejab. Dia mari mengajar pula. Sebenarnya kalau kita lihat kepada imam ini. Imam ini mengatakan bahawa Isra' Mi'raq berlaku pada bulan syawal. Oh sudah. Tetapi pendapat itu sebenarnya dibantah pula oleh Ibnu dot dot dot. Ibnu dot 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 kata berlaku pada Jamadil Akhir. Tetapi pendapatnya dibantah pula oleh satu lagi ulama mengatakan bahawa berlaku pada bulan Muharram. Agak-agak tuan-tuan macam mana? Hak-hak dengar ni. Penin. Rejab daripada awal, rejab syawal, syawal. Bergaduh, tak habis-habis. Pendapat ni dibantah. Tetapi pendapat tu dibantah. Han dibantah-bantah, apa aku bantah han lagi kot? Dah kita pakai di Malaysia ni, 27 rejab, sudah lah bergaduh pasal hebat. Ni bulan ni nak main pula, bergaduh lagi. Ni sepuluh syabat. Gaduh pula. Sebenarnya Nabi tak pernah buat. Jadi kalau kami buat, neraka. Ha? Bidah. Ah. Besok duduk dalam masuk bid... neraka tu malaikat tanya, dosa apa? Baca Yasin malam ni sepuluh syahabat. Logi tak? Dia kata Nabi tak buat. Dia kalau Nabi tak buat, salah ke? Baca Yasin. Tak salah habis tu. Bergaduh lagi sya'ban. Tunggu lagi tak lama lagi. Keluar TikTok pula. Nabi tak pernah buat tuan-tuan. Habis bulan sya'ban, datang Ramadan. Lagi bergaduh tak? Lagi bergaduh. Nabi tak pernah buat dua 8. Lapan. Nabi tak pernah selawat. Oh bergaduh pula. Bergaduh pula. Letihlah kita tuan-tuan. Orang lain jalan bergerak maju ke depan. Kita duduk 8.20, 8.20. Hak setengah tu pula. Dia bukan fikir 8.20. Dia fikir nombor. Ustaz tu kata 8 rokaat. Ustaz tu kata 20. 8.20. Tapi ada satu lagi ustaz tu kata 9. 8.20.9. Cantik lah. Itu ha, jenis tiga nombor pula. Pergilah tuan-tuan selesaikan masalah ni. Nak selawat. Silakan. Tak nak selawat lepas terawih? Silakan. Saya senang. Ustaz, kami nak baca selawat? Silakan. Kami tak mau selawat, Ustaz. Habis mayang bangun. Habis mayang bangun. Sambung. Silakan. Apa nak gaduh? Buat. Ikut, ikut, ikut. Cuma kalau nak selawat, buat lelok. Ni kadang-kadang jerit dengan surah sebelah. Fadhamminallahi ta'ala wa ni'mah. Masa tu, rekat kedua. Sana dah habis lawat. Tok bila tu geram? Tak apa. Tunggu aku habis ni. Berlawan pula. Subhanallah malaikal mabuk. Tak mau tu bukan pekak. Elok-elok. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wasallam alai. Jangan menjerit. Allahumma salli ala Muhammad. Mudah-mudahan cakap ni. Dia buat apa? Sallallahu alaihi wasallam Itu hak orang tua, hak budak-budak. Lama lagi. Allahumma salli ala Muhammad bila Nabi. Nampak? Tak bunyi selawat lah. Jadi buat elok Tuhan dia tengok hak bermutu. Lapan rokaat yang bermutu. Dua puluh rokaat yang bermutu. Buatlah yang bermutu. Kalau lapar rokaat pendek, gila-gila, apa nak buat? Lapar rokaat, setengah jam tak sampai. Ahad je dengar. Dengan amin. Allahu oh. akbar, amin. ahad. Sibik ahad kalau dia bosan tu. Bacalah elok-elok. Kita ni nak mempersembahkan pada Allah. Buatlah yang terbaik. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, selamat menyambut Ramadan. Ahlan wa sahlan. Ramadan kerim mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan kita dalam bulan Ramadan. Terima ibadat kita dan mudah-mudahan Ramadan pada kali ini adalah yang terbaik untuk kita. Wallahu ala.